Alright, itu dia Arif. Nampak pemenang. Kita orang gentle. Kita cakap kita nak bagi yang kita bagi kompon kita bagi. Tapi dia bagi bonus. Dia bagi menghiburkan kita dengan gitar Arif tadi. Gitar kapuk. Ah, gitar kapuk tu memang kata kalau tahun 1990, memang kita orang gunalah. Okay, so kita nak berbalik pada soalan. Soalan seterusnya, kita nak balik pada Robin Hood. Yang mana orang yang mengikuti Robin Hood, kita bagi soalan. Tak apa. Dia mesti ini, Bob. Robin Hood, saya panjang lagi perjalanan saya boleh bagi hadiah kat orang. Sekarang ni saya nak tanya orang soalan tentang kita pula. Cukup. Silakan. Kalau korang betul-betul lah memang suka tengok filem Polisi Bo, kalau korang mengikuti tentang Polisi Bo 1, 2 dan 3. Okey, saya nak tanya korang satu soalan. Pada filem Polis Evo berapakah yang Sam dan juga Zizan menghadapi apa orang kata accident ataupun apa tu accident apa? Menghadapi masalah ataupun accident yang buatkan kita orang terpaksa stop dan terpaksa orang bagi rawatan. Episod berapa? Polisi Bo berapa? Saya tak mari. Kadang-kadang saya tak mari, Bo. Bo, dia tunggu jawab, Bo. Ini punya masalah, Bo. Saya tak mari, Bo. Kita dengar jawapan dia dulu. Kita bagi dulu. Ada orang jawab. Cantik lah. Oh, baru kat lampu lah. Gitar ada. Halo, bos. Ya. Assalamualaikum. Salam. Nak cakap ke tak nak ni? Kenapa tak dengar? Dengar tak? Dengar. Okey. Nama. Adlan, daripada mana Adlan? Terengganu. Terengganu. Mamang. Nak kipas dia dalam. Dah japan dia kenapa? Ha? Japan dia? Polisi Bo 2. Apa yang terjadi pada Polisi Bo 2? Zizan cedera. Cedera apa? Ha, cedera dia? Cedera kenapa lah? Tapi dia ingat, kenapa ni? Ambil oksigen lah. Ada Zizan. Ambil oksigen? Tak payah. Oksigen lah. Patut tak ada oksigen sama Syah pasal. Ambil oksigen pergi. Dia pun ingat, bawa tak ingat lah. Oh, maksudnya saya betul-betul mengalami kemalangan lah. Tak ingat lupa dunia masa tu. Lupa tiga lah. Okay. Apa kecederaan Sam pula? Ha. Sam. Kenapa lah? Ha. Ha. Ingat Azizang Hak Sam? Hak Sam tak ingat kan? Hak Sam masa hak satu kok. Ke hak satu lah apa? Satu sakit dah pulau. Hak satu mana sakit? Hak satu dengue je sekejap. Ha, belum sok gitu. Ha. Hak dua ni. Dua-dua sakit dia. Hak dua nak ingat Azizang. Ha. Kita dah bagi ke? Sebab dia balik datang kotak, lalu dia bagi satu-satu, kita boleh bagi separuh je. Ke mana lah? Kita bagi dia bateri je, Pak. Bagi bateri je lah. Pak macam sini boleh? Boleh lah. Okey, Adlan. Panggil apa Adlan eh? Adlan. Okey, Adlan. Nanti ada orang akan DM Adlan eh? Okey. Boleh nak sampai apa-apa, Pak? Tak ada. Jaga diri molek, puasa, sahur. Ingat tu, kita berapa hari lagi nak raya ni. So, ini adalah puasa tahun 2020. Tahun ni je ada raya puasa ni. Tahun depan, puasa 2021 lah. Okay? Okay. Jaga diri molek. Orang makan kata masjid, dia makan topi masjid. Tak ada.
Alright. Okay. Ada apa-apa soalan mau nak bagi? Saya ada soalan. Okay. Soalan kita memang dah habis. Okay. Sebab untuk mengatakan korang, SPM pun telefon saya. Sebab dia bagi soalan tak kata. Saya bagi soalan. Bagi SPM, SRP semua, semua kerja saya. Soalan semua kerja saya. Okay, jadi soalan seterusnya. Soalan seterusnya. Okay. Kalau korang tahu, dalam Polis Evo 3, dalam Polis Evo 3, memang filem ni tak keluar lagi. Anggara korang, Polis Evo 3 ni dijangka keluar bulan berapa? 2020 ni, anggara korang. Tolong bagi tahu. Kalau betul, soalan ni, special dia ni. Ada special. Bunyi macam payah. Sebenarnya senang ni. Sebab kita ada 12 bulan. Teka je lah. Anggar je. Very simple. Very simple. Ada tak? Agak-agak korang. Saya tahu jawapannya dia kata. Saya tahu jawapannya. Tapi kita tak boleh. Sam kena panic attack. Betul tak, Bob? Betul, Bob. Nak bagi dia ke tak? Boleh lah. Nak tahu jap. Duduk sini. Sekejap lah. Jigang, bawa jigang lagi. Jigang lagi, bawa. Oh, dah panggil ni. Syakib, eh. Syakib. Kit! Assalamualaikum. Salam. Syakib daripada mana, Syakib? Tak, sebenarnya Syah tu nama tunang. Nakib. Syah tu nama tunang. Nakib. Okay, so kita nak contact Syah sebenarnya, so tak nak buat. Boleh tanya pun dia lah. Panggil apa? Okay. Akib. Nakib. Oh, nama dia Syah, awak rugi. Sebab bukan senang 3,000 orang nak menonton live ni, tetapi awak dah mengaku yang awak ada tunang. Saya salut kejujuran anda, tapi saya rasa anda buat kesalahan yang besar. Kerana lepas ni anda akan famous. Okay, Kedah atas mana? Kedah atas mana? Bukan Kedah. Habis orang mana? Oh, nilai. Tak kobar kan, Dan? So, berapa nilainya? Tak ada soalan lagi tu. Nilai ni berapa nilai? Okay. Awak jawab untuk soalan tadi kan? Sam sakit apa? Betul? Dia kena... Nak jawab ke? Kena panic attack. Panic attack. Dia lebih kurang lah. Betul. Serangan panik. Dia lebih kurang lah. Lebih kurang panic attack. Betul lah. Okay lah. Kita terima lah. So kita tak lupa masa sebab orang tengah jawab soalan tadi ni. Alright, thank you, Kip. Nanti akan ada orang DM eh. Kita terus jawab. Alright. Bye. Nilai pun dah. Waalaikumsalam. Okay. So, Kip. Okay. Banyak ni. Bawa nak pilih yang mana, Bob? Ada kata bulan 6, bulan 7. Bulan 8 tadi cantik, Bob. Okay, kita ambil yang terawal bulan 8 boleh? Terawal bulan 8. Banyak bulan 8 ni. BC, 8. Apa ni? Allah berbat. Nama dia? Underscore. MD. Nazrin. N-A. Nazrin. R-I-M. Okay. Kalau dia dapat live, memang nasib dia baik. Betul lah. Takkan dah tutup lampu, Aduh, sangat tu. Tutup lampu, main telefon dalam gelap, sesuatu yang tidak bagus. Sesuatu tapi, yang agak tapi, negatif. Tapi bagus apabila nampak awak buka lampu waktu pakai kopiah. Itu bagus. Jadi orang dah tak nampak benda yang tak bagus tadi lah. Tapi cek tu kopiah atau baldi tu, ada kau lah pakai. Sebab dalam gelap tadi kan. Aku piah, betul. Betulkan rambut sikit tu, yang tepi tu. Yang terkeluar tu, yang itik, ekor itik. Jangan buat hal. Sebab live 3,000, kat 4,000 orang tengok ni. Okay, jadi nama apa tadi? Lupa Mak nama Nazrin. Ni. Mak Nazrin eh? Mak Nazrin dulu, Mak Rempit tak? Dah kita tanya jujur. Tak Rempit. So, jawapan dia, Polis Evo 3 bakal keluar sepatutnya bulan berapa? 2020. Bulan 8. Okey, jangan tak boleh kata yes lagi. Kenapa awak kata bulan 8? Itu je soalan saya. Azizan dah bagi tahu tadi bulan 8. Oh, kita tahu. Bob, bukan kita cakap tadi, Bob. Tadi kita pun nampak kamera pun depan belakang. Betul juga. Betul.
Congrats. Okay, so nanti kita akan contact awak dekat DM, kita dah ambil awak punya IG. So all the best to you. So tolong pakai baju. Kalau tak nak pakai baju pun, kurang-kurang pakai bra lah. Urut sangat tempat tu. Sebab kita tak boleh bulan Ramadan tengok benda-benda lucah ni. Kita nak elakkan lah. Okay, Mak Nazir, all the best to you. Awak, awak daripada mana? Saya dari Sarawak. Sarawak, jauh. Macam mana pun nak tahu. Boleh, bawa. Boleh, betul. Boleh, bawa. Bawa mana-mana kita hantar tu. Betul lah, tapi kau Sarawak. Kalau kata Sarawak, yang saya push baru ni baru shout out saja tu, Sabah 2 minggu tau. Bah. So Sarawak? Bah, 1 tahun kita ada 12 bulan, bah. Ya, tak ada juga. Ha? Saya tinggal kat Melaka, kerja kat Melaka. Oh, kerja kat Melaka. Kerja kat betul. Sekarang ni kat Melaka lah. Haa, betul. Cuba sebut Hawa, betul tak? Macik Hawa. Oh, ha, betul. Betul. Kalau jadi sebutan dia betul, menganggap Melaka lah. So ingat, saya ingatkan kembali, pakai bra. Eh? Okay, Nazrin. Alright. Jumpa lagi ya. Bye. Assalamualaikum. Salam. Salam. Okay. Ada? Mas. Dia kot, aku orang tidur. Kau nak bagi lagi ke? Ha? Nak bagi lagi ke apa? Eh, dah banyak ni, Bo. Bo, besok masih ada hari, Bo. Besok masih ada hari. Which is kita simpan dulu hadiah untuk malam ni. Saya rasa dah banyak ni kita dah bagi hadiah. Sebab saya pun dah pukul dekat 12. Kena balik kan ni. Lama orang tak elok lama-lama. Okay. Sebab nak bagi apa-apa lagi, kata-kata penutup. Okay, kepada yang korang tak menang tu, kau jangan risau, banyak sangat. Sekarang saya bercakap banyak sangat. Ada juga hadiah-hadiah misteri yang saya akan pilih. So apa yang korang kena buat, follow Sam Live ataupun dekat YouTube Sam Tila TV, series Robin Hood. Dekat description dia tu ada link. Korang tekan link tu, isi korang punya detail, barang insyaAllah sampai. Tolonglah. Alright. So Zizan pun, thank you very much kerana sudi live bersama Sam dengan Zizan. Thank you Zizan. Tak ada hal. So nanti kita akan buat live macam ni lagi. Tu, apa tu? Pablo. Last. Apa Pablo? Apa dia? Pablo nak cakap apa? Pablo nak cakap apa? Komen cepat Pablo. Aduh, Pablo. Bodoh pula dia tulis. Aduh, semua nak minta soalan last ni, Bob. Soalan last, okey lah. Nak soalan last eh? Dia orang punya pasal, saya bagilah, bro. Okey. Soalan last. Soalan last dia. Bawa bagi ya, bro. Okay. Apakah soalan last? Kita tanya. Kita tanya, apakah soalan last? Tolong bagi soalan last. Apa soalan last dia? Soalan dia apa? Bang rap bang, janganlah. Orang tengah bang kau nak rap lah. Yang mana satu ni? Jangan kacau, nak rap bang, nak bang. Ini soalan ni. Ini soalan ni. Dalam kan masuk. Dia nak kari. Saya suka soalan ni. Zizan bila nak kahwin. Kita bagi live dulu dengan dia ni. Kalau dia jawab, dia angkat. Mesti saya jawabnya. Zizan bila nak kahwin? So dia ni kalau dijawab ni dia dapat hadiah. Kalau tak jawab tak ada. Dia tak berani pula. Dia tak berani bawah. Okay, saya jawablah. Sebab soalan dia dah bagi, saya jawab. Zizan bila nak kahwin? Saya nikah dulu malam baru saya kahwin. Tak boleh kahwin suka-suka hati kau. Beranak anak orang tanpa nikah, jahanam. Masak kau. Alright, okay, saya rasa settle live kita pada malam ni. Terima kasih kerana sudi live bersama saya dan bersama Sam. Alright. Nanti kita akan buat lagi live macam ni. Kita orang sangat IP, sangat berusaha hati dan banyak lagi hadiah kita nak bagi korang. Sam, ya. Yeah. Okay, so terima kasih banyak-banyak pasal korang hari ni, hari korang punya, korang kata ramai hari ni ya. So Sam ingat Sam nak saya nak nyanyikan bahawa saya nak hadiah korang satu lagu. Boleh bahawa saya nyanyikan tu orang bahawa. Boleh bahawa. Korang nak dengar. Jangan sampai saya tak ada selera nak sahur je. Tak apa, jangan risau bahawa. Boh. Eh, mana nak cakap lah. Okay, korang nak dengar tak? Yeah. Korang nak dengar tak? Ini ni, Boh.